Okey tuan-tuan, seperti biasa kalau kita tengok Perikatan Nasional ni, dia hanya akan write isu 3R: isu agama, isu bangsa, isu raja, isu 3R. Tapi disebabkan kita ada undang-undang yang ketat, kita ada akta hasutan yang diguna pakai khusus untuk mereka yang memainkan isu 3R ini, mereka menjadi semakin takut. Tetapi mereka tidak pernah lari daripada memainkan sentimen perkawaman sempit macam saya sebut tadi, dan sentimen agama. Tapi saya nak beritahu tuan-tuan, saudara, di Malaysia ni, siapa yang letak agama Islam sebagai agama persekutuan, hak istimewa Melayu ada dalam agama, dalam perlembagaan, kedudukan bahasa Malaysia sebagai bahasa kebangsaan ada dalam perlembagaan, kedudukan raja-raja Melayu ada dalam perlembagaan. Siapa yang letak ni tuan-tuan? UMNO. UMNO tuan-tuan. UMNO ni termasuklah Datuk Seri Anwar Ibrahim. Jangan lupa Datuk Seri Anwar Ibrahim, bapak dia ahli parlimen UMNO, ketua bahagian UMNO. Betul tak betul? Mak dia ketua kaum ibu UMNO. Betul tak betul? Dan Anwar kalau tak kena khianat dengan Mahathir, dia mungkin dah lama jadi presiden UMNO. Dia dah sampai tahap imbalan presiden UMNO. Tuan-tuan, saudara, dasar Islamisasi dalam negara ni yang dibawa oleh Datuk Seri Anwar ketika dia jadi Menteri Pelajaran. Saya nak beritahu tuan-tuan, bukan buat PAS tuan-tuan. Yang buat Islam dalam negara ni tak ada kena-mengena dengan PAS. PAS buat pasti je. Asut anak-anak kita daripada kecil supaya membenci kerajaan. Itu je dia buat. Saya nak beritahu tuan-tuan, nenek-nenek kita ni tahap kepahaman dia pasal Islam jauh lebih rendah banding dengan kita, kecuali yang mengaji agama. Kenapa saya cakap macam ni? Bukti ada. Bukti dia tuan-tuan pergi tengok filem Piramli. Dalam filem Piramli, berapa orang yang pakai tudung tuan-tuan? Ini 60-an. Sekarang ni kalau tengok ni, ada tak yang tak pakai tudung? Susah nak nampak. Betul tak? Rata-rata semua pakai tudung. Betul tak? Sebab apa? Sebab dasar Islamisasi yang dibawa ketika Datuk Seri Anwar jadi Menteri Pelajaran ini, penerapan nilai Islam ni saudara, penubuhan Universiti Islam Antarabangsa ini semua di tangan Datuk Seri Anwar tuan-tuan, hari ini jadi Perdana Menteri kita. Ini perjuangan dia ketika dia bersama dengan UMNO saudara. Saudara, hari ini alhamdulillah, bila kita dah pandaikan orang, anak-anak Melayu, anak-anak Islam kita tentang agama, tapi Puak PAS ni tuan-tuan lagi pandai daripada kita. Kita hantar dia orang belajar tinggi-tinggi, hantar pergi Mesir, hantar pergi Jordan, balik dia orang jadi pemimpin-pemimpin PAS. Ini silap kita. Hantar anak-anak kita pergi luar negara belajar tentang Islam, balik dalam otak dia lagi bodoh. Kenapa saya cakap lagi bodoh? Sebab dia tak boleh beza yang mana satu Islam, yang mana satu parti Islam. Sehingga kan dia kata masuk PAS sama dia masuk Islam, keluar PAS keluar jemaah Islam. Kepala kotak dia. Undi PAS masuk syurga, undi BN, undi PS masuk neraka. Kalau gitu semua para sahabat Rasulullah SAW semua seorang pun tak masuk syurga. Betul tak betul tuan-tuan? Sebab belum ada PAS. Cuba tuan-tuan bayangkan hari ini budak-budak yang kita hantar pergi sekolah agama ni hari ini tuan-tuan belajar tinggi sampai Mesir, sampai Jordan, balik otak dia macam ni. Itu sebab saya cakap kadang-kadang orang kita ni saudara, lagi tinggi belajar dia lagi bengah. Minta maaf cakap, saya takkan rasa malu nak cakap benda ni sebab ini realiti dan ini perlu dibetulkan. Dan hari ini Dato' Sri Zahid, dia tahu benda ni masalah ni. Itu sebab lepas ini tuan-tuan, kita apa kita buat? Tabika-tabika kemas seluruh negara ni, kita akan inject silibus mini tahfiz. Biar dia orang belajar dekat kemas supaya otak dia orang tak dicuci di puak-puak PAS ni. Kita masukkan silibus bahasa Arab. Kita nak pastikan tuan-tuan engagement secara berterusan. Itu sebab Datuk Seri Zahid jumpa dengan lebih 23,000 para hufaz. Kita engage balik
kita wujudkan apa yang dipanggil sebagai majlis ulama UMNO. Kita nak engage balik orang-orang agama ni supaya mereka faham betul-betul tentang Islam, dan otak mereka ni tak diselewengkan oleh PAS. Saudara, selain daripada itu juga isu Black Rock ni saya nak beritahu tuan-tuan. Hari ini tolong bagi tahu siapa pemimpin negara mana yang memperjuangkan umat Islam Palestin lebih daripada anda boleh. Tolong bagi saya. Ada lagi tuan-tuan? Tuan-tuan, Dato' Sri Anwar ni saudara, dia cakap tentang umat Islam Palestin bukan baru. Masa dia jadi Presiden ABIM lagi, dia dah berperjuangkan tentang Palestin. Yasir Arafat pun datang jumpa dia. Betul tak betul? Ini baru satu hari, dua hari kau pakai tudung Palestin, Free Palestin, kau rasa kau lebih Palestin daripada Palestin. Lebih Hamas daripada Hamas. Padahal dia tahu Hamas dia tuan-tuan. Ini puak-puak-puak. Saya nak beritahu tuan-tuan, orang lain berani cakap belakang Dato' Sri Anwar tuan-tuan, depan-depan Joe Biden dia bantai Presiden Amerika Syarikat. Betul tak betul? Kita tengok baru-baru ni abang-abang polis kita dapat tangkap. Dapat tangkap Mossad, ejen Israel yang dihantar untuk mengancam pemimpin kita. Tuan-tuan bayangkan, ni bahalul-bahalul PAS ni, minta maaf cakap lah bahalul tuan-tuan. Cubalah pakai otak, jangan pakai kepala lutut. Kalau Dato' Sri Anwar ni ejen Yahudi sesedara, Mossad hantar orang ke nak ancam nyawa dia? Ada Mossad ni pergi ke Rusila? Ada? Ada? Ada Mossad ni pergi ke Pagoh? Ada? Tak ada tuan-tuan. Yang terancam Dato' Sri Anwar, yang hari ini dikenakan tekanan walaupun kita tidak ada economic sanction saudara, tetapi mereka memboikot minyak sawit kita. Betul tak? Sebab apa kita kena tekanan ini? Sebab kita lantang di pentas antarabangsa. Kita bela Palestin bukan calang-calang bela tuan-tuan. Dato' Sri Anwar pergi ke Singapura. Singapura ni tuan-tuan rapat dengan Israel. Betul tak betul? Tapi bila Dato' Sri Anwar bersama dengan Presiden Goh Chok Tong tuan-tuan, Lee Hsien Loong, ketika itu saudara Presiden Lee bersetuju bahawa perlu diwujudkan gencatan senjata di Gaza tuan-tuan. Orang lain tak boleh buat benda ni. Dato' Sri Anwar pergi ke Jerman. Jerman pun dulu bersama dengan Israel, tapi Jerman setuju diadakan gencatan senjata tuan-tuan. Hari ini semata-mata kerana MAHB kita nyah senarai. Dulu di Bursa Saham Kuala Lumpur, Bursa Saham Kuala Lumpur ni tuan-tuan, 21% saham dimiliki oleh khazanah. 21% campur dengan apa ni, KWSP, campur dengan yang lain-lain tuan-tuan. Pegangan negara kita ada lebih kurang 41% tuan-tuan. 41%, sorry, bukan 21, ada lebih lah, 33%. 33%. Kita ada 41% peringkat awak. Jadi saudara, kita nak yang senarai supaya kita boleh inject capital yang lebih besar. Kita boleh inject capital yang lebih besar. Ada orang kata, kita ni dah untung lah MAHB. Betul, memang untung. Tapi untung dia tuan-tuan, kalau kita nak pastikan bahawa negara kita ini, penerbangan antarabangsa kita, penerbangan luar ni ada lebih kurang 70 destinasi macam Singapura, kita kena expand, besarkan lagi. Kalau kita nak supaya pelancong kita tuan-tuan sama ramai macam pelancong yang pergi ke Thailand, kita kena besarkan, berkemaskan. Kita tak boleh biarkan orang beratur panjang dekat kita punya airport yang dikendalikan oleh MAHB. Jadi itu sebab kita nak nyah senarai, kita nak cari partner. Tuan-tuan, kita bukan jual. Saudara, kita tingkatkan. Kalau dulu penguasaan kerajaan, syarikat GLC dan sebagainya ada 41%, sekarang kita naikkan jadi 70%. Jangan dengar orang-orang yang macam Perikatan Nasional ni cakap. Dia cakap tak pakai fikir tuan-tuan. Dia main cakap je. Saya salah.
kita naikkan 70% dan kita bagi GIP. GIP ni siapa? GIP ni ialah fund manager. Selain daripada kerja fund manager ni tuan-tuan, ada ramai fund manager yang masuk nak melabu, nak inject modal di dalam MAHB. Tetapi kenapa kita pilih GIP? Syarat pertama yang GIP ni tuan-tuan kita pilih kerana dia hanya masuk sementara. Dia bawa modal, dia melabu, dia dapat untung, dia kena keluar, dia kena jual balik saham dia pada kita. Dia setuju, baru kita bagi dia. Keduanya tuan-tuan, kita juga nak pastikan dia setuju dengan syarat kita. Syarat kita, kita 70%, kau 30%. Yang tentukan siapa chairman kami, yang tentukan siapa CEO kami, yang tentukan siapa management team kami. Jadi apa kerja GIP? Kerja GIP tuan-tuan, dia bagi pandangan teknikal macam mana nak improvise airport kita, macam mana nak jadikan airport kita lebih baik, lebih canggih. Ini kerja GIP. Kita tanya dia, orang yang melaburkan GIP ni siapa? Antaranya Abu Dhabi AIDA, Abu Dhabi Investment Authority, AIDA, AIDA. Antaranya KWSP, KWSP pun melaburkan dia juga. Ada banyak lagi saudara-saudara. Sebelum ni BlackRock pun ada. So kita tanya, adakah BlackRock akan terlibat dalam MAHB? Dia kata no. Dan saya nak beritahu tuan-tuan, BlackRock tak ada kepakaran tentang airport. GIP yang ada kepakaran tentang airport, Heathrow airport, macam-macam airport, Kanada punya airport. So kita nak pakai pemikiran GIP, technical expertise mereka untuk membantu kita memulihkan. Dan selepas kita pulihkan, kita perbaiki airport kita, apa yang kita akan buat? Kita akan senaraikan semula di Bursa Saham Kuala Lumpur untuk rakyat Malaysia beli saham MAHB. Dan dia orang dah setuju untuk jual. Itu sebab kita pilih dia. Tapi masa kita tuan-tuan berbincang dengan GIP, tuan-tuan, masa kita bincang dengan GIP, dalam tu tak ada cerita BlackRock. Bila dah selesai perbincangan, kita dah setuju nak bagi GIP, lepas tu baru BlackRock ambil alih. Dia tanam modal, tanam modal saja. Itu yang puak-puak ni beria-ria suruh kita batalkan. Kita cakap kita boleh batalkan, tapi sebelum suruh kerajaan batalkan, kita tak pernah runding direct dengan BlackRock. Tak pernah tuan-tuan, tak pernah. Jadi sebelum suruh kami batalkan, kamu yang berunding direct dengan BlackRock tuan-tuan, ketika Muhyiddin Yassin jadi Perdana Menteri, $600 juta duit KWSP dia bagi kepada BlackRock untuk uruskan. Jadi kalau berunding dengan BlackRock ini dianggap sebagai Yahudi, kafir dan sebagainya, maka Muhyiddin lah Yahudi yang sebenarnya. Betul tak betul tuan-tuan? Kita lihat ni kawan-kawan Kelantan kita ada ni. Ini saksi yang masih hidup. Bahawa kerajaan kerajaan Serambi Mekah, Serambi kepala otak dah. Saudara, kerajaan Serambi Mekah inilah yang berurusan direct dengan BlackRock. BlackRock tuan-tuan mempunyai pegangan dalam syarikat yang mengendalikan urusan perlumbungan emas di negeri Kelantan. Betul bang? Saksi hidup, belum mati lagi tuan-tuan. Kita lihat, saudara kena faham dasar Datuk Seri Anwar ini tentang Israel ni apa. Kalau ada syarikat Israel, kita pancung terus. Pancung. Kita tak ada kerjasama dengan Israel. Siapa yang kerjasama dengan Israel? Mahathir. Situa Saka ni tuan-tuan. Dialah yang ada kerjasama dengan Israel. Dia duduk balon-balon Israel. Alah sekali dia bawa masuk Israel ke negara kita. Saya nak beritahu tuan-tuan, siapa yang menghentikan kontena-kontena Israel ni masuk ke negara kita ni tuan-tuan? Zen. Siapa dia? Datuk Seri Anwar Ibrahim.
Sebab apa? Sebab terang ianya syarikat Israel. Kita potong. Kita potong. Tuan-tuan. Ini kena faham. Tapi bila Sanusi, tuan-tuan, Sanusi, bila dia bawa syarikat Boeing dan sebagainya, ada tak ada hentikan kerjasama dengan Boeing? Ini pro-Israel juga? Ada? Tak ada. Dia suruh kita potong hubungan dengan syarikat yang pro-Israel. Tuan-tuan, kalau syarikat tu syarikat Israel, kita boleh potong. Tapi kalau setakat pro-Israel, saya nak beritahu tuan-tuan, tahu tak apa maksud pro-Israel? Pro-Israel ni maknanya dia bukan syarikat Israel. Dalam board of director BlackRock ni tak ada seorang pun Israel. Orang Amerika, orang Inggris, tuan-tuan, tak ada seorang pun Israel. Kalau ada Israel, senang kita potong. Tapi kalau nak yang ada sokongan pada Israel, saya nak beritahu tuan-tuan, yang pro-Palestin ni ramai, yang pro-Israel pun ramai. Ambil contoh BlackRock ni. Ini syarikat pro-Israel. Kalau kita potong dia, tuan-tuan, sesedara, dia dah masuk dalam kita punya bursa saham Kuala Lumpur, dia dah masuk dalam 100 syarikat dalam negara ni. Berapa nilai dia punya investment? Sesedara, lebih 20 bilion dia dah invest, tuan-tuan. Lebih 20 bilion, lebih kurang 24.7 bilion, 24,700 juta ringgit. 24,700 juta ringgit. 100 syarikat dan 3 bank. 3 bank ni siapa? Termasuklah Maybank. Saya nak tanya depan tuan-tuan ni, siapa yang tak ada akaun Maybank? Tolong katakan. Siapa yang ada akaun Maybank? Tolong katakan. Ah, ramai Israel sini. Israel belakang ni. Siapa sini yang pernah masuk Starbucks? Tolong angkat tangan. Ah, semua tak mengaku lah sekarang. Jangan bohong lah. Kan? Siapa sini tak pernah masuk McDonald's? Tolong angkat tangan. Ah, nasib baik korang tak berani angkat tangan. Siapa sini tak pernah masuk KFC? Tolong angkat tangan. KFC. Tuan-tuan, siapa sini tak pernah Google search? Siapa sini tak pernah pakai iPhone? Siapa sini tak pernah pakai Microsoft? Siapa sini tak pernah naik kapal terbang Boeing? Tuan-tuan semua adalah orang yang menyemarakkan yang pro-Israel. Tuan-tuan membantu orang yang pro-Israel. Itu sebabnya tuan-tuan, nak jadi Perdana Menteri bukan senang. Dia boleh jadi hero. Semua ada kaitan dengan Israel. Betul. Bolehlah dia jadi hero. Tapi saya nak tanya, kalau hari ini Anwar Ibrahim buat keputusan, semua syarikat yang ada kaitan dengan Israel, pernah sumbang sepuluh pun dengan Israel, kita potong, kita pancung. Biar rakyat Malaysia yang kerja dengan Microsoft, kerja dengan Starbucks, kerja dengan KFC, kerja dengan semua syarikat yang ada kaitan dengan Israel, dengan Nestle, dengan macam-macam ni, yang minum Nescafe ni semua depan saya ni, semua minum Nescafe. Telekom, yang ada kaitan dengan Israel, semua sekali ni kita potong, biar rakyat Malaysia hilang pekerjaan. Saya nak tanya, kalau Anwar buat putusan macam ni, besok Sungai Bakap ni, Melayu-Melayu bebal Perikatan Nasional ni akan sokong kerajaan perpaduan ke, dia tetap akan undi PAS, tuan-tuan? Itu sebabnya saudara, dia kena fikir tentang masa depan negara.